Okay, untuk motor ni dia tak boleh guna sebarangan minyak. So dia kena guna minyak khas lah. Okay. Assalamualaikum, salam sejahtera, welcome back. Okay, okay, barang kali ni daripada Shopee. Apakah barang dia? Barang dia ialah ni daripada Perak kedai ni. Okay, benda ni harga dia RM85, kos shipping dalam RM45 macam tu lah. So total dalam RM89 ke RM90. Okay. Benda ni aku dah cari lama dah. So aku tengok dalam FB Otai-otai Pilot Drone, bagi tahu kalau nak beli, beli yang ni. Okay, so aku beli lah. Okay, apa benda ni? Ni minyak untuk motor drone lah. Okay, Drone Look Premium daripada Dulon. Dulon ni kurang lah. Drone launch dia aku tak berapa nak pasti sangat. Okay, ini dia punya receipt dah. Okay, ini dia punya receipt. Alright, thank you. So macam mana nak guna ni? Macam mana nak guna? Titik je lah dekat motor tu kan. Okay, okay, ni aku beli dekat Shopee. Kedai dia RC Hoppers. RC Hoppers. Dulu aku ada beli barang kat kedai ni. Aku beli heli ke apa, tak ingat. Tapi tu 5 tahun lepas lah. Okay, minyak ni untuk motor drone lah. So motor drone tu dia tak boleh sebarangan minyak lah. So yang ni aku tanya otai-otai Pilot Drone, cakap kalau nak guna-guna ni memang nak pakai juga untuk penjagaan motor drone lah. Okay, kalau tengok dia punya ni, apa ni? Restore Motor Speed, safe for brushless motor. Okay, improve balancing, dissolve, crystallizes salt. Okay, dia suruh shake well before use. Okay, dia suruh goncang tu sebelum guna. Okay, kita try letak dekat motor drone. Ini dah karat lah. Letak sini melihat tu kita lap. Okay, kita akan try letak minyak drone ni dekat motor dia. Ok, keempat-empat motor kita dah letak minyak drone ni. Ok, untuk motor ni dia tak boleh guna sebarangan minyak. So dia kena guna minyak khas lah. Ok, kita akan try just nak pusingkan dulu motor lah. Ok, right. Jom. Cara nak run manual senang je. Tolak joystick ni, dua-dua ke bawah. Kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Okey dah. So dia dah pusing. Kita boleh dengar lah motor dia pusing. So tu bunyi dia lah yang bila kita lepas letak minyak tadi. Is the music of our spirit. The gift. Kalau kita pasang blade tadi dah boleh fly lah. Okey. Dengar. Okay, tu je. Kita nak try pasang blade lah. So kita offkan dulu, nak off lebih kurang lah sama buat macam tadi. Okay lah, dah off. Okay, itu saja untuk video kali ni. Jumpa next video. Assalamualaikum.